guys, Assalamualaikum and welcome back to my channel. Pergi office macam biasa. Baik corner sikit. Dia yang syok motor ni, kau tak payah buat blip tau. Dia auto blip. Sini belah kanan, masuk kiri. Apa ni? Oh, padat lah ini. Ada MT-15 di depan. MT-15 punya belakang aku suka lah. Dia lampu dia comel je kan. Dia macam compliment lah. Dia macam lampu CBR 1000. Dia macam dekat situ je. Nice je. Tapi tak tahu lah terang ke tak kan, visibility pemandu. Tapi aku rasa cun lah, sebab dia macam tu. Ini kenapa depan ni kereta banyak gila tu. Padahal office aku tak adalah jauh pun, tapi sebab kereta banyak kan, kau rasa macam perjalanan tu, hai, kalau bawa kereta lagi sakit hati lah aku. Ni kan, dia dekat dalam town memang kau champion gila lah. Kau boleh selit-selit. Dia punya power tu memang layan gila.
pergi kerja boleh tahan lagi lah dia punya jam tu. Balik kerja tu yang aku tak tahan tu. Kira kalau aku pernah bawa motor, bawa kereta sekali lah balik kerja. Sekali tu aku balik kerja naik kereta, keluar pukul 6, pukul 6.45 lah sampai kot. Tak, dekat pukul 7, dekat sejam. Padahal kalau naik motor setengah jam je. So kau dah waste 30 minutes lah dalam kereta. Masa, minyak, energi. Tapi paling short masa ramai orang work from home dulu, kau bawa motor kan, itu jalan kosong, short gila lah. Ni sebab sekarang orang dah pergi office lah semua, pasal endemik. So guys, sampai sini dulu. Korang just stay tuned for more videos. And ciao.